Oh, gara-gara buat itu. Gara-gara itu naruh. Karena itu buat itu. Cukup aman perut dek. Bicang. Kau nak pergi nanti dek jangan kek. Mai kek dek. Kumi kebal-kebal cip. Cok dek anba dek. Cok nak kek. Ini nak. Cok. Punya cok teruat ini dek. Thank you.
buat pintu lagi sih. Thank you.